Ah, uh, uh, Okay baik Saya istimewa sebab handsome uh, ah, Ni aku risau ni Siti Nurhalizat Tapi saya istimewa sebab handsome Kau ni kenapa ni Ah, Okay Kalau nama Siti Nurhalizat bukan bukan cantik je Okay Okay baik So kita akan teruskan pembelajaran kita hari ni Alright So kalau ada apa-apa soalan Ataupun ada apa-apa pertanyaan So boleh bertanya dalam dalam group chat ya. Eh? Ah bagi terompas saya setuju. Okey, baik. <laughs> Okey. So bab tujuh, usaha ke arah kemerdekaan. Sebelum itu, di sekolah atau di PDPR kamu dah masuk bab tujuh ke belum? Dah masuk bab tujuh ni ke belum? Ya. Dah eh? So ada yang kata belum, Dave kata dah. Okey, ramai yang kata belum dan yang the best part is Anwar Hafiz tak ingat. Eh, that one is the best part lah. Okey, tak ingat. <laughs> Jujur terbaik. <laughs> Okey, memang jujur yang terbaik eh? Okey. Baik, kita nak lihat usaha-usaha ke arah kemerdekaan. So kalau katakan yang belum lagi belajar, lebih baik. Sebab ini adalah satu pendedahan kepada kamu. So lebih awal kamu terdedah dengan bab tujuh bermakna nanti bila belajar kat PDPR atau sekolah kamu dah dapat the idea of the bab ini. So itu akan membantu kamu untuk lebih memahami. Ah ingat eh. Okey dalam kelas cikgu faham dulu. Kemudian mahir menjawab dan yang ketiga score. Okey faham, mahir, score. So itu uh, kita punya ni eh, ya, matlamat kelas kita. Okey. Baik kita mulakan dengan usaha ke arah kemerdekaan. Di mana kalau kita lihat di sini Okay, sebenarnya apa yang dimaksudkan dengan merdeka? Anyone here? What is the definition of merdeka? Negara ah. daripada jajahan. Ya, yeah, maknanya bebas. Okey, ya yeah, maksud merdeka itu bebas. Maknanya bebas dari penjajahan. Kita sektor ekonomi. Ah, bebas daripada pelbagai sekatan, freedom. Ah, uh, cuti cikgu. Oh boy. Ah, uh, cuti. Yes, itu maksudnya merdeka iaitu bebas. Jika kita lihat kembali daripada bab sebelum ini, bab satu warisan negara bangsa. Bab yang kedua iaitu tentang kebangkitan nasionalisme. So waktu ini, okay, sebenarnya tanah Melayu pada waktu itu belum merdeka. Belum. So bermula dengan okay, warisan negara bangsa, apa yang berlaku kepada kerajaan-kerajaan alam Melayu dulu. Kemudian bab dua, kebangkitan nasionalisme. So kita belajar tentang revolusi-revolusi nasionalisme eh, di seluruh dunia. Kemudian bab tiga, okay, konflik dunia iaitu Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua dan juga pendudukan Jepun di tanah Melayu. So itu bab tiga. Bab empat, tamat saja Perang Dunia Kedua. Okey, kita tahu tentang era British, era peralihan British di mana BMA, kemudian Malayan Union take over negara kita. Dan pada waktu itu pun kita masih lagi belum merdeka. Okey, ha, kemudian okay, selepas itu barulah bab lima iaitu untuk menggantikan Malayan Union maka dibuat Persekutuan Tanah Melayu 1948. Dan sepanjang tahun 1948 itu, okey, diteruskan dengan bab yang ke-6, iaitu apa? Ancaman komunis yang kita baru belajar pada kelas sebelum ini. So, itu bab yang ke-6. Ah, ancaman komunis, kita tahu darurat 1948 hingga 1960, 12 tahun. Ah, selepas okay, apa dalam tempoh itu juga, kita akan masuk kepada bab tujuh iaitu apa? Usaha-usaha ke arah kemerdekaan iaitu pada tahun 1957. Nampak tak? Betapa cantiknya sejarah tingkatan 4 disusun. Cantik dia ikut kronologi, turutan. Sebab itu cikgu cakap, kalau kamu dah tahu turutan dia, kamu akan kata, Allah sejarah senang lah sebenarnya. Senang. Ah, okay. Dah tahu turutan, kamu tahu cerita-cerita, fahami dia, kamu akan kata, alah senang je. Ah, Macam senang. Macam apa, Linus? Macam apa, macam movie. Ya, yeah, betul, betul. Macam movie, betul. Kalau kamu boleh bayangkan, ah, ah, lah, macam movie, dia susun cantik. So, kita akan bayangkan, Allah, hai, macam movie, ya. Ah itu, ah, apa, kita perlu susun dia punya, dia punya, ah, apa, turutan bab itu. Okay. Ya, yeah, macam lah. Okay, bezanya movie tu, dia dah hidangkan pada kamu. Kamu tengok, dengar je. Lepas tu kan kamu nganga. Ah, kamu nganga kan, tengok. Ah, tengok Avengers pun, Avengers Endgame. Ha, tengok ngangah je. Tapi yang ini kamu tak boleh ngangah. Kamu sendiri kena baca, kamu sendiri kena susun. Oh, macam ni lah ha, kamu kena susun. Ha, itulah yang berlaku. Yes. Okay. Baik. So, kita lihat di sini usaha ke arah kemerdekaan. Iaitu latar belakang idea negara merdeka. Rupa-rupanya, daripada dulu lagi, dah ada idea nak merdeka ni. Dah ada idea dah. Ha, dah ada kita kata uh, usaha-usaha ke arah kemerdekaan sebagai contoh kalau kita lihat di sini okey nota ini cikgu baru je share tadi jadi cikgu mohon maaf kalau kamu terlambat untuk print okey so kalau katakan kamu terlambat tak apa okey dengar dulu okey kemudian selepas ini baru print kalau sempat print printlah kalau tak sempat tak apa okey ha, dengar dulu paling penting baik back to the 1938 okey terima kasih okey budak girl eh? <laughs> Okay, back to 1938, 1938. Okay, iaitu seorang pemimpin Ibrahim Haji Yaakob. Dia adalah pemimpin KMM, Kesatuan Melayu Muda. Ah, Dia telah mencetuskan idea merdeka ini. Apa idea dia? Iaitu idea dia kata apa? Bahawa dia nak berjuang untuk kemerdekaan melalui konsep Melayu Raya. Apa itu Raya? Apa itu Raya? Raya. Anyone here? kan? <laughs> ah, uh, cikgu banyak kali cakap kan, raya tu apa raya? Ah, uh, raya tu apa raya? Ah, uh, perayaan, duit raya kemenangan. ah, <laughs> uh, lupalah tu. Ah, uh, lupalah. Ya, yeah. sebenarnya ah, uh, raya tu besar. Raya tu maksudnya besar. Raya tu besar. Jalan raya jalan yang besar, lebuh raya, lebuh yang besar. Hari raya, hari yang besar. Nampak tak? Balai raya, balai yang besar. Ye. Yeah. So, kalau katakan ada kawan kamu, okey, yang memang dia badan besar, so kamu kena kata apa? Kamu kena kata, lah, kau ni nampak raya lah Kan dia suka macam tu. "Ini kau orang kata gemuk." Weh, gemuk. Ha, apa lah kau orang ni. Kan. Ah, ha, kan. I not afford benefits. Ah, okey, jadi ah, jadi ah, badan raya. Ah raya kan. Aduh terasa saya. Ai, Danish jangan risau kan. Ah okey sama ada badan besar ke badan kecil, kalau kamu baik orang suka. Ah tu je. Okey. Tak ada sungai raya, tak ada, tak ada. Okey. Ah boleh try dekat kawan depan ni. Yes, lama-lama dia tahu. <laughs> okey. Baik, Ibrahim Haji Yaakob melalui KMM dia dah perjuangkan kemerdekaan ini melalui konsep Melayu Raya. Dia kata apa? Bahawa dia nak supaya ada penyatuan bangsa dan dunia Melayu berdasarkan aspek persamaan daerah, okey, uh, darah, kebudayaan dan bangsa iaitu melalui kesatuan Melayu. Jadi, selepas KMM diharamkan, idea Melayu Raya ini terus diperjuangkan oleh Kesatuan Rakyat Indonesia Semenanjung dan juga Parti Kebangsaan Melayu Malaya. Apa matlamat diorang? Mereka? mereka nak merdeka tapi merdeka dengan bergabung. Bergabung tanah Melayu dengan Indonesia. Jadi Melayu Raya. Ah, Melayu, apa Tanah Melayu dengan Indonesia bergabung jadi Melayu Raya. Ah, nasib baik tak jadi. Kan? Kalau tidak, kan? kita semua kan? kita semua akan bercakap beginilah. Kan? Kita semua Ya, kan. Untung-untung begitunya ya. Ya. Ya, kita kan? orang Indonesia. Ya, kita semuanya jadi orang Indonesia ayah. ya. Iya, Pak. Iya, begitu ya. Okay. Baik. So, itu 1938 oleh KMM. okay, idea dia. Baik. okay, kan. Kemudian 1945, 1945. PKMM iaitu sambungan daripada KMM tadi ya. Maknanya sambungan daripada KMM tadi sekali lagi okey pada tahun 1945 mereka melalui pemimpin dia Dr Burhanuddin Al Helmi dan juga Isa Haji Muhammad dan Ahmad Ustamam mereka telah menanamkan matlamat iaitu untuk okey semangat bekerjasama dengan kaum lain bagi membentuk perpaduan dan mereka ingin memperjuangkan kemerdekaan sekali lagi melalui konsep Melayu Raya dan slogan mereka merdeka. Dan mereka berhasrat mendaulatkan hak rakyat dalam politik, ekonomi, okay, sosial, agama dan sebagainya. Maknanya PKMM menyambung idea Melayu Raya untuk merdeka. Ah itu dia menyambung eh KMM. Yes. Tetapi 1946, 1946. okay, ada beberapa parti yang telah pun okey menjalankan usaha-usaha untuk merdekakan tanah Melayu. So antaranya apa tahu iaitu angkatan pemuda insaf ataupun API ataupun api. Ah angkatan pemuda insaf. Kenapa pemuda mesti insaf? Ah okey. Sebab pemuda selalu ah pemuda selalu buat dosa, ah nakal. Ah sebab itu selalu pemuda kena insaf. Okay. so 1946. Okay. Ya yeah, betul. So Ahmad Bostamam di sini kita tahu Ahmad Bostamam memperjuangkan idea okay, negara merdeka yang menekankan pemerintahan demokrasi dan dasar ekonomi yang mengutamakan rakyat serta keadilan sosial. Dan API inilah yang telah menerbitkan risalah testament politik API dan slogan mereka, ingat slogan ini selalu keluar dalam soalan objektif iaitu API slogan dia apa tahu? Merdeka dengan darah. Eh, uh, tak ingat. Uh, merdeka dengan darah eh. Ha, uh, jadi itulah yang di di uh, diwar-warkan menjadi slogan ya. Dan kenapa dia begitu? Dia kata dia orang semua nak apa tahu? API nak menyeru perjuangan mencapai kemerdekaan bangsa dan tanah air dengan jalan terbuka secara lembut So, mula-mula secara lembut Namun, perjuangan akan diteruskan melalui kekerasan Jika terpaksa Aa, Jadi, pendekatan ini Dan image radikal inilah yang menyebabkan API ini diharamkan oleh British Aa, Sebab ada unsur-unsur radikal, agresif So, cepat-cepat har British haramkan supaya tak nak berlaku penentangan. Ah, adalah api darah pula tu. Ya, yeah, okey. Ah, jadi ini orang kata apa? perjuangan mereka eh. Ah, ya, yeah. komunis pun gunakan kekerasan tapi lagi teruklah. Ah, lagi teruklah. Ini dia macam gertak ya. Yeah. Ah, dia gertak lah. Okey. Kemudian uh, PKMS juga okey, a uh, juga a uh, menyokong dan juga untuk mengadakan ataupun berusaha ke arah kemerdekaan iaitu okay yang dipimpin oleh Datuk Patinggi Abang Haji Abdullah dan beliau telah mempelopori. Pelopor ni maknanya pencetus. Ya, pelopor ni maksudnya pencetus gerakan menentang penyerahan Sarawak kepada British dan mahu Sarawak itu menjadi negeri merdeka di bawah pemerintahan Raja Brooke. Ah, harus diingat eh, di Sarawak lain sikit. Sebab di Sarawak mereka selesa sangat duduk di bawah Raja Brook. 100 tahun ke 1841 sampai 1941 mereka duduk di bawah Brook, mereka selesa. Suddenly Sarawak nak diberikan kepada British. Diorang tak nak lah. Sebab diorang kata apa? Kami nak duduk di bawah Brook lagi. Ah, nampak tak? Jadi sebab itu mereka menentang penyerahan Sarawak kepada British dan mereka inginkan kemerdekaan seperti yang dijanjikan dalam perlembagaan 1941 oleh Raja Brooke dulu. itu perjuangan PKMM untuk merdeka. Yes. Okey. Tak nak Eh cik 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 ayat macam kita orang lah dah suka dengan kelas cikgu tak nak dah kelas cikgu lah sejarah lain. Alalala. Alah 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 ramai-ramai ni mesti kamu pernah masuk kelas-kelas lain kan. Terutama sekali dua kelas cikgu rasa kamu pernah masuk ni. Iaitu kelas cikgu Carmila dan juga kelas cikgu Fir. teknik menghafal sejarah. Pernah masuk tak? Ah dua orang ni. Tak ah, okay. Juga. Ah, oh, Pernah eh? Sekali ah. je sekali So, ada perbezaan dia kan. ada perbezaan antara Cikgu Fir, Cikgu Carmilla dengan uh, Cikgu. Memang berbeza. okay. So, mungkin kamu dapat perbezaan itu dan ketahuinya lah. so, boleh pilih mana-mana yang baik. Kalau kamu rasa Cikgu Fir dengan Cikgu Carmilla bagus, silakan. Ah, mereka memang bagus, mereka memang bagus. Cikgu ni lain. Cikgu lain. Ah, cikgu ni memang tak apa-apa. Compare dia orang, dia orang okey, bagus. Cikgu tak apa-apa, tak. <laughs> okay. Baik. Uh, okay. Uh, so, itulah. Nasib koranglah dapat cikgu macam ni kan. Cikgu sejarah macam ni. Uh, masuk air. Okay. <laughs> so, kita lihat di sini. Kemudian, uh, seterusnya. Iaitu pergerakan pemuda Melayu. PPM. Uh, di Sibu. So, kita lihat di Sibu juga. Di Sabah. Eh, Sabah pula. Di Sarawak. Iaitu. Mereka okay, menentang okay, penyerahan Sarawak kepada British dan ini menyebabkan kita lihat eh, kontroversi penyerahan Sarawak telah melahirkan PPM dan mereka juga rela berkorban jiwa untuk mendapatkan kemerdekaan Sarawak. Malah mereka mencatatkan merdeka dalam surat menyurat PPM iaitu Pergerakan Pemuda Melayu. Menjelaskan bahawa gerakan PPM adalah untuk merdekakan Sarawak mereka memang serius untuk merdekakan negeri Sarawak. Ah jadi masuk air lagi okey. Okey daripada kering kontang kan. <laughs> Pandailah kau. Baik. So apakah tindakan PPM? Mereka lah sebenarnya yang telah menubuhkan pakatan sulit Rukun 13 dan mereka nekat membunuh gabenor pegawai British dan juga datu Melayu yang menyokong okey penyerahan Sarawak. So, Rukun 13 inilah buktikan kebencian PPM kepada kolonial. Dan kalau sebut Rukun 13, mungkin kamu pernah dengar nama iaitu Rosli Dobi. Pernah dengar nama Rosli Dobi tu? Pernah. Ah, ah. Nah. So Rosli Dobi itu adalah salah seorang anggota Rukun 13. Dan Rosli Dobi itulah yang telah membunuh Sir Duncan Stewart. Ah, iaitu Gubernur British yang kedua. Ah, ambil kau, padan muka. Okay, baik. So, <laughs> okay. So itu PPM di Sarawak. Kemudian ini tidak perlu diperkenalkan lagi lah. ini memang idea merdeka ini memang wujud sejak daripada dia juga. Iaitu apa? United Malays National Organization ataupun AMNO. Ah, okay, AMNO. Jadi kalau kita lihat di sini, okay, AMNO pada awalnya okay dipimpin oleh Dato Jaafar dan datu on jaafar telah berusaha untuk menyatukan orang Melayu untuk pertahankan hak bangsa Melayu dan kedudukan raja-raja Melayu dengan slogan apa hidup Melayu Aa, hidup Melayu maka UMNO pun berjuang menentang Malayan Union bagi memelihara status quo orang Melayu dan kedaulatan raja-raja Melayu ini matlamat UMNO berjuang Okey, untuk menentang Malay Union dan memelihara status quo. Satu soalan, apa itu status quo? Ah, okay, Azrina pun bertanya, apa itu status quo? Okay. Baik, kepada para pelajar yang mungkin baru tahu ataupun tak pernah dengar kan. Okey, kalau ada nota ini boleh tulis ataupun kamu boleh conteng kat situ lah. Status quo ini sebenarnya bermaksud, cikgu tulis kat sini ya. Eh. Okey, status quo ini bermaksud kedudukan yang Sir. ya yang tetap ah itu status quo iaitu kedudukan yang tetap apa maksudnya cikgu maksudnya di sini ah quo tu bukan ko mintang bukan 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 ko bintang okey okey kedudukan yang tetap maksudnya apa tahu iaitu kedudukan yang tetap orang Melayu Orang Melayu kedudukan dia tetap dalam tanah Melayu ni sebagai apa? Sebagai okey penduduk asal tanah Melayu. So itu status quo ataupun kedudukan tetap. Ah macam cikgu. Okey katakan cikgu ni adalah okey uh, cikgu adalah guru sejarah. So my status quo adalah apa? Okey kedudukan yang tetap cikgu adalah cikgu sejarah. Ah so kalau status yang bukan uh, bukan status quo mungkin bukan status quo tu seperti cikgu geografi dan juga cikgu ekonomi yang mana cikgu pun ajar kan cikgu ajar ekonomi dan cikgu ajar ajar geografi tetapi my status quo adalah sejarah jadi macam tu jugalah okey orang-orang Melayu okay, nak memelihara status quo sebagai penduduk asal di tanah Melayu itu sebenarnya okey itu maksud status quo kedudukan yang tetap jadi amno berjuang untuk apa? Memelihara hak orang Melayu sebagai penduduk asal tanah Melayu. Dan okay, uh, okay, kenapa dulu UMNO bagus? Okay, soalan baik ni. Indina Sofia tanya. Okay, cikgu kenapa UMNO dulu bagus? Sekarang macam kurang. Ah, okay. Sebenarnya UMNO ni okay, diwujudkan untuk mencapai kemerdekaan. So, apabila dah capai kemerdekaan, matlamat dah dapat, So, matlamat seterusnya itu telah terumbang ambing. Di mana matlamat yang seterusnya tidak jelas. Maka berlakulah perebutan kuasa, perebutan tahta, kemudian berebut pengaruh, kemudian berlumba-lumba untuk mengkayakan diri dan juga mengabaikan rakyat. This is what we call kata apa? Pengabaian terhadap terhadap uh, matlamat asal sebenar. Uh, ingat eh. Okay menjadi ahli politik ni menjadi pemimpin ni bukan mudah. Okey, kamu kena seharusnya bersih. Ah dan kamu sebenarnya tak boleh kaya. Kamu tak boleh kaya tau. Jadi pemimpin, menteri-menteri kamu tak boleh kaya. Kalau kamu kaya bermakna something wrong pada kamu. Betul. Kamu tak boleh kaya. Sebab tugas kamu adalah untuk menjaga kebajikan rakyat. Ah menjaga kebajikan rakyat. So, bila menjaga kebajikan rakyat, okay, kamu akan banyak spend masa. Yeah, that's the problem, okay, Rafizuddin. Bila, tapi cikgu, menteri semua kaya. Itu masalahnya. Kenapa menteri boleh jadi kaya? Kamu tahu tak, gaji paling tinggi Perdana Menteri. Okay, gaji paling tinggi ialah okay, jawatan Perdana Menteri. Iaitu apa? Berapa? RM26,000 sebulan. RM26,000 sebulan ah dan plus allowance allowance lah okey plus allowance allowance lah kan yang lain-lain kan tetapi kan kamu tak boleh jadi kaya dengan 26000 kamu tak boleh jadi kaya betul ah bukan bukan 50000 50000 tu CEO CEO syarikat ya boleh CEO syarikat ya boleh kalau katakan menteri-menteri main saham salah sebab menteri tidak boleh berniaga sebab menteri tugas dia apa? menjaga kebajikan rakyat. Kalau dia berniaga, siapa nak jaga kebajikan rakyat? Dia akan pentingkan pentingkan ke apa dia punya keuntungan dan saham. So itu telah menyalahi undang-undang. Ya, yeah, kenapa? Ya. Yeah. Ya yeah, memang kena ada. Ah, ya yeah, betul. Betul. Ah, kenapa sangat pemimpin ambil duit rasuah? Well, mereka nak duit, mereka sukakan duit. Ah betul. Ini bukan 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 uh, teori ya. Ini sebenarnya memang telah diamalkan sejak daripada zaman Khulafa ar Rashidin, iaitu bermula daripada Saidina Umar. Saidina Umar kata apa? Okey. Dia diberi gaji upah untuk apa? Untuk menjaga kebajikan rakyat. Okey. Dan apabila walaupun begitu, kamu tengok pakaian dia, dia pakaian compang-camping. Malah ada baju dia yang koyak. Isteri dia kata apa? Bang, pergilah ambil duit daripada Baitulmal itu dan gantikan baju kamu ni. Okey, Umar uh, kata apa tau? Tak boleh. Itu duit rakyat, bukan duit aku. Kalau nak tukar baju aku, pakai duit aku. Nampak tak? Amanah di situ. Amanah. Ah, okey. Jadi itu masalahnya. Ya, yeah, kalau tak ada menteri hancur kerajaan, ya, yeah, kalau tak ada menteri, siapa nak manage? Siapa nak manage this country? kena ada menteri. Ah, okay. yeah. yeah. Sultan, sul kita uh, menggunakan sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. So, raja dia dia adalah ketua. Tetapi dia perlu mewujudkan uh, management dia. So, management dia adalah menteri. Kalau raja manage tu dah kau semua dah. Ah, yes. Ya, okay. yeah, betul Aisyah. Ah, banyak penyalahgunaan banyak penyalahgunaan. Cikgu tak nak cakap sesiapa tapi banyak penyalahgunaan. So, okey, cikgu berniat untuk melahirkan generasi generasi seperti kamu semua yang ingin membantu rakyat dan kamu semua akan jadi apa? Okey, kamu semua akan jadi jadi menteri-menteri. Gantikan pula. Ah, okey. Ah, gantikan pula. Ah, kamu semua jadi menteri. Yes. Ah, dan ingat jadi menteri ikut cakap cikgu iaitu apa? Jangan ambil rasuah, utamakan rakyat walaupun kamu yang susah tapi kamu kena bantu rakyat. Ah. Uh, okey, kelakala kau kita masuk TV. <laughs> ya. Yeah. Nak nak jadi menteri masa depan. Okey, ya. Yeah. Mungkinlah parti geografi. <laughs> okey. Yeah, okey. So itu. Itu Amno eh. Ah, uh, okey. So back to the 1945 dengan 1951 ni, bagus dia orang sebenarnya. Ah, uh, bagus dia orang ni sebenarnya eh aa ha, iaitu bermatlamat untuk untuk uh, memelihara status orang Melayu dan pada tahun 1991 slogan itu diubah kepada merdeka untuk perjuangkan merdeka melalui rundingan. So kalau kita lihat di sini, AMNO ada dua slogan eh iaitu pertama slogan Hidup Melayu dan satu lagi slogan iaitu merdeka. So ada dua slogan. Ah, ha, right. Dan kemudian Okey, kita lihat seterusnya iaitu parti PKML. Ah, okey. Uh, cikgu bukannya bukan pentingnya menteri perdana menteri. Oh, okey, baik. PKML. Okey, kita lihat di sini ya. Sebab-sebab penubuhan PKML, Parti Kebangsaan Melayu Labuan. Okey, iaitu okey untuk memerdekakan uh, tanah Melayu, okey, mempengaruhi. Okey, perjuangan PKML tu mempengaruhi penubuhan PKML di Sabah dan ianya dipimpin oleh oleh Tengku Nordin dan Zakaria Gun kat sini dan mereka menjalankan dasar tidak bekerjasama dengan penjajah. Mereka tak nak okey bekerjasama dengan British dan mereka menuntut Sabah dimerdekakan daripada British. Lalu mereka tunjukkan keinginan mereka dengan cara apa tahu? Laungan hidup Melayu merdeka dalam surat Zakaria Gun pada ahli PKML okey menekankan kesedaran untuk merdeka. Okey, baik. Kalau kita lihat di sini eh, kebanyakan parti-parti adalah parti-parti daripada kaum bumi putra iaitu sama ada daripada orang Melayu ataupun daripada orang Sabah dan Sarawak. Tetapi rupa-rupanya ada juga parti daripada bukan Melayu iaitu MIC Malayan Indian Congress. Ah, mereka juga okey berjuang untuk mendapatkan kemerdekaan. Wow. Bagaimana tu? Ah, kita lihat eh. Yaitu Malayan Indian Congress iaitu MIC sampai sekarang ada lagi eh MIC. Ah, pemimpin dia ialah John TV kat sini. Baik, bagaimana mereka nak dapatkan nak membantu kemerdekaan? Iaitu mereka akan bekerja sama dengan kaum-kaum lain dalam usaha kemerdekaan tanah Melayu dan menegaskan bahawa kewarganegaraan yang tunggal kepada mereka yang menerima tanah Melayu sebagai tanah air dan sedia taat setia kepada tanah Melayu. Maksudnya apa? Maksudnya di sini, okey, dia menegaskan MIC menegaskan bahawa, okey, bahawa orang-orang India yang telah datang ke tanah Melayu pada waktu itu, okey, harus diberikan warganegara tanah Melayu. Kerana apa? Kerana orang-orang India pada waktu itu okey telah pun menjadikan tanah melayu sebagai tanah airnya dan menumpahkan taat setia kepada tanah melayu bukan lagi ke negara asal ah nampak tak jadi itu matlamat MIC ya yeah, MIC ni parti okey parti politik sampai sekarang ada lagi ah sampai sekarang ada lagi ya jadi ini matlamat dia okey untuk mendapatkan kewarganegaraan yang tunggal kepada mereka yang telah menerima tanah melayu ini sebagai tanah air dan sedia tak setia kepada Tanah Melayu. Macam cikgu dah. Kan? Ya, macam cikgu. Beberapa tahun lepas. Bila cikgu baru sampai sini daripada Amerika kan? Bila cikgu sampai sini daripada Amerika. So, uh, cikgu telah menumpahkan tak setia kepada Malaysia. Jadi, sebab tu jadi uh, rakyat Malaysia. Uh, tapi asal memang Amerika lah. Okey, baik. <coughs> yeah, Amerika. Ya, Amerika. Kan? Kalau ikut alamat betul. Okey. Kampung Sri Makmur, Tangkap, Muar. Okey, Amerika. Okey. Uh, right boleh terima eh? boleh terima. Pula dah. ya, <laughs> yeah, Jawa Amerika. Ya, yeah. ya yeah, yeah, betul Jawa. Jawa Amerika. Jawa Amerika. Ha, ah, kita orang kat Amerika dulu, dekat California. Ha, ah, kan? Okay. Donald Trump tu dengan cikgu macam ni. Cikgu panggil dia Nal je. Nal. Cikgu panggil dia Nal. Okay, baik. <laughs> okay. Cikgu panggil dia Nal. Donald <laughs> Alright. So itu okey berkaitan dengan aa, dengan MIC. Okey, kita tengok seterusnya Hizbul Muslimin. Ah, ini adalah salah satu parti Hizbul Muslimin yang mana kita lihat di sini iaitu okey, kalau dengan nama pun kita tahu dia berkaitan dengan dengan perjuangan berasaskan agama. Ah, di mana kita lihat eh Perhimpunan Rakyat yang telah dilakukan di Mahad al ahya Al-Sharif. Ah, Mahat ni maknanya sekolah agama lah eh. Sekolah agama yang mengamalkan bahasa Arab. Okay. Ah, di Gunung Semanggol Perak, perhimpunan rakyat berlaku di situ, telah melahirkan majlis agama Islam tertinggi dan yang inilah melahirkan parti Hizbul Muslimin. Dan diterajui oleh ulama-ulama ataupun Islamic Scholarship. Ah, okay. Okay, Islamic scholarship yang ramai-ramai ni Abu Bakar, Syekh Fadlullah, okay, Syekh Abdullah Fahim. Uh, untuk pengetahuan kamu, okay, Syekh Abdullah Fahim tu, okay, Syekh Abdullah Fahim tu itulah bab uh, datuk, datuk kepada kepada uh, perdana menteri kita yang kelima, kelima, ah uh, kelima, yaitu uh, datuk Sri Abdullah Ahmad Badawi. Abdullah Fahim tu datuk dia uh, ah, Abdullah Fahim tu ya. Uh, ah, datuk dia dan Abdullah Fahim inilah yang telah menetapkan tarikh 31 Ogos 1957 sebagai hari kemerdekaan. Sebab Tunku Abdul nak dapatkan tarikh kemerdekaan, dia pergi jumpa Sheikh Abdullah tau. Jumpa Sheikh Abdullah tanya dia, bilakah sebaik-baiknya? Yes, betul. Ah, betul. Dan Sheikh Abdullah okey menerusi analisa dia dan juga pembacaan dia, Okey dan dia buat penilaian bahawa tarikh yang paling baik adalah 31 Ogos 1957. Ah nampak tak? Ah, banyak dia punya cerita-cerita di sebaliknya ya. Yes. Ah cikgu rasa kenapa buat pada 31 Ogos? Ah, itu cikgu tak dapat nak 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 dinilai nak dinilaikanlah tetapi mungkin uh, apa ada ada hikmah, dia ada rahsia di sebalik rahsia. <laughs> okay, macam cikgu cakap kan. Okay, kita semua ni, okay, uh, kita ada rahsia masing-masing. Dan, okay, yeah. Dan daripada kelahiran kita itulah, okay, kelahiran kita itulah kita tahu kita ni siapa. Ah, uh, kita ni siapa ya? Eh? Okay, baik mata tu bukan ke daripada ejen Ali pula. Kau ni kan Azrin Hamisaki. Banyak sangat uh, orang ni. Ha. Uh, ini Gang Gang 611 eh. K611 eh. Eh ceria kan Gang 611 eh. Kan? GPS. Ya. Ya kita panggil kan. Ha. Parti macam risi sikit. Parti macam mana? Hai. <laughs> Because <laughs> macam Kenapa nak jadikan tanah Melayu sebagai negara Islam saja? Oh, okey. Macam. <laughs> <laughs> yeah, exactly. I was like, hmm, I wonder, I wonder who's the who's next person who's going to mention this. Yeah, <laughs> okay. <laughs> Baik. bagus soalan itu. Okay, bagus soalan itu. Okay. Baik. Uh, matlamat dia, okay, untuk mencapai kemerdekaan tanah Melayu sebagai negara yang Islam. So, British tidak senang dengan asas perjuangan Hizbul Muslim ini dan telah mengharamkannya. Okay. Baik. Uh, kalau kita lihat di sini, Okay, uh, berkaitan dengan Islam lah. Okay, Islam. Okay, um, uh, uh, Islam adalah sebenarnya agama. Okay, dan apabila mereka menyebut, okay, uh, iaitu untuk membentuk sebuah negara Islam, it means bukanlah negara itu negara yang negara yang hanya untuk orang Islam tidak, tetapi negara yang mengamalkan pentadbiran Islam, okay, dan juga hukum-hukum Islam syariah Islam Uh, jadi itu matlamat dia tetapi boleh di uh, boleh di uh, di oleh seluruh masyarakat bukan Islam dan Islam. Boleh faham? Ah uh, itu matlamat okay, okay. dia sebenarnya. Ah uh, okey. Ya yeah, betul. Sebenarnya a uh, macam tahu okey uh, kita tak salahkan sesiapa ya. Tapi uh, this is what we call Islamophobia iaitu di mana ketakutan terhadap uh, agama Islam which is sebenarnya agama Islam sebenarnya hanyalah agama untuk cara hidup dan seandainya okey agama ini okey menekan menekan orang yang bukan Islam maka pihak yang menekan tu bersalah sebab dalam Islam sendiri dia ada ada satu ayat okey la ikraha fid din iaitu apa tiada paksaan dalam agama means Islam dia tak paksa ah okey ya yeah, betul i know i know teacher but you know hmm. Well, someone who's been like living on tiktok for a very long time who has seen some some stuff mm -hmm. you should actually see the type of people who actually comment like stuff like you know about christianity and like when you mm -hmm. see like the cross in the school sometimes they're like burn the cross and all that stuff and i'm like <laughs> it, it's it's not that it's more you like oh that is racist level already <laughs> yes it's like sure like uh, yeah. this whole country condemns islam and like other religion as well but sometimes i just see people well like it's Hmm. or just kind of you know ya betul uh, sebab itu cakap, cakap. So, sebenarnya uh, kalau kita lihat eh, Islam tak bersalah even agama Kristian tak bersalah Hindu tak bersalah Buddha tak bersalah tetapi yang bersalahnya ada siapa mankind itu is the people the people itself di mana mereka ni dengan pengetahuan yang sedikit mereka menghukum okey dengan pengetahuan yang sedikit itu mereka menghukum that's wrong Ah, dengan pengetahuan itulah, yeah, very tight mindset dan itu mereka hukum menggunakan itu sebagai hukum. So itu sangat tak betul, sangat tak betul. Okay, for example macam even macam cikgu, cikgu sendiri, okay, cikgu mengajar sejarah, cikgu tahu bahawa agama Hindu tu, okay, dia berpegang kepada, okay, uh, kita tahu kepada dewa-dewa uh, ada tiga dewa yang besar, iaitu dewa, okay, dewa Brahma, Vishnu dan juga dewa dewa Siva. Di mana Dewa Siva adalah pemusnah, Dewa Vishnu adalah Dewa yang mengekalkan, dan juga Dewa Brahma adalah Dewa yang mencipta. Di bawah tu ada Dewa Murugan lagi, okay dan anak-anak dia dan banyak lagi, okay di mana sebenarnya okay mereka menyembah okay agama Hindu menyembahnya okay Dewa-Dewa itu untuk mencapai matlamat hidup iaitu kesenangan kesejahteraan. So tidak ada agama yang okay yang uh, menggalakkan keganasan. Ah jadi kita kalau kita fahami agama lain, agama lain akan fahami kita. Kalau kita tak fahami agama lain, macam mana orang lain nak fahami agama kita? <laughs> That's what we call, kita kena ada, this what we call, apa, understanding. Kita kena saling memahami. Uh, jadi jangan, jangan kita boycott, ush, ini, ini tentang Kristian ni, aku tak nak baca. No, you have to read. You have to read. Ah, uh, the world sebenarnya sekarang ni dunia kita penuh dengan apa tahu penuh dengan orang-orang bodoh orang-orang jahil yang tak nak baca yang tak nak baca tapi hukum je ah absolutely preach yeah ah jadi baca dulu ini tak sekarang ni kamu semua internet di hujung jari je Okay, hujung jari saja type saja apa saja kamu akan dapat information. Still, still ramai manusia yang dumb. Nampak? Okay, so bacalah, baca. Ah, uh, baca dan kesian kalau orang-orang yang macam kamu cakap tadi kan. Okay, nampak je cross bakar dia. Oh, nampak je itu bakar dia. Kesian. Kesian. Okay. Ah, uh, sebab Muhammad, okay, Nabi Muhammad, our prophet Muhammad tak pernah ajar macam tu siapa yang ajar tu? Siapa yang ajar? Ah, okay. ah, itu salah mereka sendiri. Bukan salah agama, bukan salah Nabi Muhammad. So, this is uh, kesian pada diorang. So, kalau ada kawan-kawan macam tu, berikan mereka maklumat. Ah, jangan condemn mereka. Eh. Berikan mereka maklumat. Ah, sharekan. Okay. Ya, yeah. oh, betul Dave. Diorang hanya nak baca benda yang diorang setuju sahaja. Tak kena baca benda yang kita tak setuju juga kena baca. Ah, okay. Bagus. Cikgu tahu bahawa pelajar-pelajar cikgu semua matang. Okay. Dan boleh berbincang apa sahaja dan menerima idea dengan baik. Cikgu yakin dengan kematangan kamu, kamu akan menjadi orang yang lebih baik. Kamu semua ni memang hebat lah. Okay. Thanks ah, cikgu atas pencet tadi. Ya. Yeah. Okay. Baik. Bagus. Okay. Kita teruskan. Rupa-rupanya selain daripada MIC, juga kita ada MCA. Iaitu Malayan Chinese Association. Di mana kalau kita lihat di sini, MCA adalah pimpinan Tan Cheng Lok. Ah, okay. Jangan tanya nama dia kenapa macam ni. Ramai yang tanya cikgu, cikgu kenapa nama dia kunci? Biarlah, dia nak buat macam tu. Uh, ah, kan? So, dan... Itu kena sebab. <laughs> ah, dan kamu kena ingat eh, nama Tun Tan Cheng Lok ni ada nama jalan raya di KL tau. Ah jalan Tun Tan Cheng Lok. Ah dia lock hati dia Ah, kau kunci cintaku dalam hatimu macam tu kan. Eh? <laughs> itu lagu lama eh <laughs> okey okey so MCA okey tugas dia adalah untuk jadikan tanah Melayu ini okey berbilang kaum okey iaitu sebagai sebuah negara berdemokrasi penuh dan MCA berusaha satukan masyarakat Cina okey dan bekerja sama dengan semua kaum di tanah Melayu dalam keadaan harmoni untuk kemerdekaan tanah Melayu. So, dengan adanya MCA dan MIC inilah okay, kita dapat membentuk parti perikatan, membentuk kerjasama. Betul, dia dapat gelaran Tun. Tun Tan Cheng Lok. Ah, macam Tun Dr. Mahathir kan? Dia pun dapat tahu Tun Tan Cheng Lok. Ah, jadi maknanya tahap dia memang tertinggi lah. Tahap tertinggi. Ah, kalau macam kita tak dapat kot. Macam cikgu pun jauh lah tun Muhammad Rafi hmm, tak kena tak kena okey tak kena eh okey <laughs> baik baik seterusnya okey 1949 kita lihat ada parti Islam setanah Melayu okey ataupun PAS ah parti Islam setanah Melayu ataupun dipanggil PAS dan sampai sekarang PAS ada lagi eh sampai sekarang parti PAS ni ada lagi soalan cikgu ah saja nak tanyalah seronok-seronok ni kan Ingat ya. Eh? Kita belajar santai-santai sambil dapat kefahaman. Baik. Parti Islam Setanah Melayu. Tapi kenapa PAS? Siapa boleh jawab? <laughs> kenapa tak PIS? Kenapa Parti Islam Setanah Melayu jadi PAS? Kenapa tak PIS? Ah. Cikgu sebab dia Parti ambil. Agama Si se Islam. <laughs> sebab, sebab dia ambil pas, PA tu untuk parti, patut part S tu untuk